Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional PTPTN menyiasat peningkatan kutipan bayaran balik secara bulanan antara 5 hingga 10% melalui pelaksanaan kaedah bayaran secara debit langsung. Kaedah ini yang mula dilaksanakan bulan ini merupakan hasil kerjasama antara PTPTN dan Bank Islam. Ketua Eksekutif PTPTN Wan Ahmad Wan Yusof berkata, usaha sama tersebut bertujuan memudahkan peminjam PTPTN untuk membuat bayaran balik tanpa sebarang caj tambahan. Bank Islam akan menanggung caj pendaftaran sebanyak RM2 serta caj transaksi bulanan sebanyak 80 sen bagi kemudahan berkenaan. Kita telah edarkan ke seluruh cawangan kita borang-borang direct debit. Apa yang perlu dibuat ialah oleh peminjam ialah pertama, bagi mereka yang ada tunggakan, sila runding dahulu dengan menelpon pegawai kita, eksekutif pemasaran kita yang ada lebih 600 orang. Nombor handphone mereka pun ada dalam website kita, begitu juga email. Peminjam boleh membuat bayaran balik menerusi akaun semasa maupun simpanan sama ada akaun persendirian atau bersama. Kaedah bayaran ini dapat mengelakkan berlakunya tunggakan sekaligus peminjam tidak dikenakan sebarang tindakan penguatkuasaan seperti disenarai hitam Jabatan Imigresen dan saman serta memastikan rekod baik dalam sistem maklumat rujukan kredit pusat SIKRIS. Peminjam juga akan mendapat potongan 10% daripada jumlah pinjaman sedia ada seperti yang diumumkan dalam bajet 2017 lalu.